Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini kami nak buat hari kedua. Di malam ni semalam saya seorang pakai kan. Malam ni dia pakai, saya pun pakai. Ha? Support dia lah kan. Dia nak teruskan ni, saya pun lepas buat semalam tu rasa best pula kan. Sekulit nombor dia. So stay tuned, tengok apa yang dia buat. Okey, dah siap. Okey, kita tunggu kering. Nak cakap pun dah makin kering dah ni. Kan? Selalu dalam berapa minit? 5 minit kot kan? 5 minit dah kering? 5 ke 10 minit macam tu dah kering. Okey. Ketebalan masing-masing. Kita jumpa lagi eh. Dah selesai semua. Jadi kita nak pakai aloe vera gel pula. Dah cuci nanti, nak pakai aloe vera gel. So, sambil tunggu ni, sambil bergaduh boleh. Kan? Nak bincang apa-apa, nak cakap orang ke apa. 2 hours later.